Assalamualaikum and welcome back to my channel, Mama Adil. So hari ni kita nak beli karakter pula. Kita nak beli daily special pet, I guess pet yang kita nantikan, Mr. Wagor tiba. So kita beli borong Mr. Wagor mesti mantap punya So kita screenshot dulu ini. Lepas tu kita macam mana nak tunjuk cara kita beli. Beli je lah macam ni kan. Okay, thumbnail ni kita kasih cantik kan. So guys, alamak, terlupa guys, lagu dia terlalu kuat ya guys. Okay. Okay, so kita kasih sampai 20 je. Okay, so kita kita membeli tengok pet kan. Kalau pet tu dia membeli semua itu diamond 699, tapi sekarang dia bagi offer dekat sini 349. Oh, apa lagi, beli terus. Sekejap, diskon ada. Dia tambah diskon tak ada lah. Okay guys, so kita beli 349 Bismillahirrahmanirrahim. Congratulations di sana Shot lagi. Okay, mantap. So kita quick. So kita tengok dulu pet. Let's go to pet guys. So Mr. Wagor, kita tak nak letak nama dia, malas aku nak letak nama dia. Kita ada skin. Oh, smooth glow. Oh, mantap. So dia skin dia glow lah. Saya tahu, itu saya tengok kat YouTube. So level up lagi. Masa dia makan banyak sikit. Dia punya pinggal banyak makan lah. Oh, yo. Okay, so ada emote ni. Oh, dia pun tepuk tadi saya baru tepuk. Lepas tu dia ada emote ni Oh, nampaknya dia tengah bersenam. Okay, dan emote ni. Okay guys. So kita equip. Apa best pasal main? Dia boleh cari glue wall lah. Kau tahu kan, when player has no glue wall, masa kau tak ada glue wall granite, Mr. Wagor can produce one glue wall every 100 seconds. Oh, setiap 100 saat dia akan bagi satu glue wall Dia akan bagi glue wall Dah nak satu ke macam mana? Entah. So, kawan-kawan aku dah ada yang ni. So, kita pakai lah. So, aku rasa itu sahaja untuk video kali ini. So, jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Bye. Assalamualaikum.